Kompang dan Gendang. Mereka terdiri daripada murid-murid tahun 3, 4, 5 dan 6. Pada pagi yang ceria ini, mereka akan mempersembahkan dua buah lagu, yang mana lagu instrumental overture Riang Ria hasil ciptaan dan gubahan Cikgu Abdul Manaf, dan diikuti sebuah lagu yang cukup popular pada masa kini yang berjudul Hutang, yang akan disampaikan oleh adik Alexander Osama. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita saksikan persembahan Ensemble Music Melo Sinkronai di bawah pimpinan Cikgu Abdul Manaf.